Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies sekalian Semalam telah pun berlangsung sidang khas parlimen membincangkan tentang isu pengenaan tarif oleh Amerika Syarikat terhadap negara kita dan juga ke beberapa negara lain. Tetapi melihatkan kepada respon daripada menteri-menteri kerajaan, seterusnya respon daripada kerajaan itu sendiri, kita nak tanya juga, apa hal tuju sebenarnya perbincangan ini? Memang betul-betul nak bincang benda serius ke ataupun sekadar suka-suka nak mengambilkan duit rakyat? ini yang perlu dijawab Kita intro dulu la, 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 la. Sebelum itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian sebelum kita berbicara dengan lebih panjang lagi berkenaan dengan topik yang saya kira memang sangat-sangat serius ini saya rasa ada baiknya kalau anda menonton terlebih dahulu ucapan daripada yang berhormat Ahli Parlimen Pasir Emas iaitu Ustaz Ahmad Fadli yang antara lain mempertikaikan tentang tahap keseriusan negara kita sebenarnya kerajaan kita ini dalam menangani isu berkenaan dengan tarif ini. Jom tuntut. Uh, Poin Dipertua, sebenarnya kita telah mengadakan sidang parlimen pada hari ini agak lewat berbanding dengan negara-negara lain. Sambil contoh Vietnam mengadakan sidang khas parlimen dalam isu tarif ini 3 April 2025. Perdana Menteri mereka berucap membentangkan langkah mitigasi dan berjaya mendapatkan penangguhan 90 tarif 90 hari daripada Amerika. Thailand pula 9 April 2025 sudah bersidang tergempar Menteri Keuangan mereka bentang pelan tindakan untuk rundingan balik cukai di import. Singapura pula walaupun Singapura walaupun berdepan pilihan raya umum tetapi 8 April 2025 Perdana Menteri mereka telah umum tubuhkan pasukan petugas nasional. Kita 5 Mei 2025 hari ini baru kita nak nak bincang dan baru nak bentang di parlimen sidang parlimen khas. Apa pun tak ada masalah lah. Better late than never dengan izin uh, Puan Tetapi kita nak kata inilah dia tahap seriusnya kita. Tengoklah masa saya berucap ni sebagai rekod tak ada seorang pun menteri penuh yang ada di dalam dewan ini. Tidak ada seorang pun. Padahal kita bersidang sehari je. Bukan lama pun. Sehari je kita nak bersidang ni. Uh, kita lepas nak buat phone call, nak buat majlis raya, nak buat video TikTok dan sebagainya boleh. Sambut sebelum kita nak bersidang pula pada bulan Jun. Puan Adi Putu, kita semua sedar bahawa isu tarif Amerika Syarikat ini bukan isu kecil. Dan kita semua dah jangka inilah isu yang akan berlaku sejak daripada kempen Presiden Amerika lagi yang mana calon yang menang pada hari ini telah menyebut tentang isu tarif ini dalam kempennya. Sebab itu saya pelik. Bila Perdana Menteri kata tadi, ia perkembangan yang tidak dijangka. Eh, seluruh dunia dah jangka. Seluruh dunia sudah menjangka. Tiba-tiba kita kata tidak dijangka. Tak apalah. Tetapi apa yang kita nak sebut bahawa ini sebenarnya sepatutnya sudah kita jangka dan kita sudah bersedia daripada awal. Dan ia menjejaskan jutaan ringgit hasil ekspor negara kita. Dan dalam saat getir seperti ini pun, kerajaan hanya menghantar pegawai junior ataupun dengan maaf, menteri yang agak junior untuk berunding dengan Washington. Sepatutnya, macam jiran kita Indonesia, menghantar menteri penyelaras ekonomi mereka, setaraf menteri keuangan. Vietnam hantar timbalan Perdana Menteri mereka untuk berunding dengan Amerika. Kita hantar dengan maaflah timbalan ketua Siti Usaha yang agak junior dalam perkhidmatan. Jadi tak nampak mana seriusnya kita. Sepatutnya kita hantar Menteri Keuangan lah kalau boleh. Ataupun Terima kasih. Menteri Menteri Ekonomi bercuti di rumah kota tak tahu Menteri Ekonomi bercuti. Jadi sebulan pula cuti. Selamat datang Menteri Miti. Maaf oh, ya tadi saya petik sikit. Saya nak rekod Menteri Miti masuk balik. Jadi kita kita nak hantar menteri ialah menteri menteri Miti pun dah agak uh, senior tapi orang tak nampak kekuatan. Ialah dari sudut parti sendiri pun tidak ada. Mungkin tidak ada lagi lah kekuatan tu. Jadi jadi saya harap supaya kalau boleh ada pemimpin agak senior untuk dihantar, uh, untuk dihantar pergi. Uh, kalau Menteri Ekonomi pun kita panggil dia balik sebab tak munasabah luluskan cuti. Eh kita dalam keadaan nak berperang sekarang ni, kita nak berperang sekarang ni, perang ekonomi. Tiba-tiba perang ekonomi kita memberikan cuti sebulan kepada seorang Menteri yang mempunyai portfolio yang agak penting. Ini satu, saya rasa satu perkembangan yang agak luar biasa yang berlaku di dalam negara kita pada hari ini. Tak ada isu lain kerana isu pemilihan parti. Pelik eh kita sedang diketawakan perkembangan ini. Sekedar untuk satu back story tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Pada 23 Harbin April 2005, para ahli parlimen telah menerima notis pemberitahu mesyuarat khas Dewan Rakyat yang akan diadakan pada 5 Mei 2005 selaras dengan peraturan mesyuarat 11-3. Dalam notis pemberitahu yang dikeluarkan itu tuan-tuan dan puan-puan ada menyebut urusan dewan ialah penerangan daripada menteri-menteri di bawah Peraturan Mesyuarat 141-I yang secara khususnya menyentuh berkenaan dengan tiga perkara iaitu yang pertama menerangkan mengenai tindakan Amerika Syarikat mengenakan tarif timbal balas ke atas semua import ke negara tersebut dan kesannya ke atas ekonomi negara. Yang kedua, menerangkan mengenai tindak balas kerajaan merentasi pelbagai kementerian dan sektor serta penyelarasan penyelesaian jangka pendek dan juga sederhana dan ini semua termasuklah semakan semula terhadap dasar-dasar semasa bagi industri-industri yang tertentu dan yang terakhir menerangkan mengenai perancangan jangka panjang ekonomi negara bagi mendepani impak perang perdagangan antarabangsa agar ekonomi Malaysia kekal berdaya tahan so itu adalah tiga perkara yang sebenarnya boleh kita expect ketika perbahasan parlimen pada semalam tuan-tuan dan puan-puan sekalian di mana melihatkan isu ini amat penting dan besar impaknya kepada negara khususnya ekonomi maka dapatlah kita fahami tentang hasrat kerajaan memanggil sidang khas ini sebab benda ini memang sangat-sangat penting bukanlah satu perkara yang main-main namun tuan-tuan dan puan-puan sekalian setelah berlangsungnya sidang ini semalam ianya kelihatan macam agak lesu macam hambar gila dan seolah-olah mereka melepaskan batuk datangga, tuan -tuan dan tangga tuan-tuan dan puan-puan dan benda ini tidak sepatutnya terjadi tetapi kenapa macam tu jadinya sebab kalau kita lihat pun tuan-tuan dan puan-puan anggota jemaah menteri sendiri dilihat macam tak langsung tak serius tentang perkara ini tuan-tuan dan puan-puan Ketika PMX belum cap menyampaikan penerangannya, tidak pula kelihatan timbalan Perdana Menteri yang pertama, timbalan Perdana Menteri yang kedua, Menteri Ekonomi yang tengah bercuti dan juga Menteri Luar Negeri berada dalam Dewan. Bahkan PMX itu sendiri hanya berada di Dewan ketika sesi penerangannya saja. Dan begitu juga dengan barisan menteri dan juga timbalan-timbalan menteri yang lain. Semuanya macam agak sibuk dengan urusan luar gamaknya kan. So, diorang tak dapatlah tunggu sampai Dewan habis bersidang dan sebagainya. Yelah, kebetulan pula macam PKR kan tengah sibuk pasal pemilihan. Mesyuarat sana, mesyuarat sini. Tapi itulah, masa mesyuarat boleh pula hadir. Tapi setelah Dewan, bercuti pula kan. Dan yang paling best sekali, ketika para ahli parlimen berbahas tuan-tuan dan puan-puan, jelas kelihatan kerusi anggota pertabiran kosong lengang macam disebutkan oleh Ustaz Ahmad Farid Syari tadi. Kalau betul lah isu impak tarif Trump ini besar tuan-tuan, sepatutnya kerajaan sendiri menunjukkan keseriusan mereka untuk hadir dan kekal di Dewan bagi sidang khas yang diorang sendiri panggil sebenarnya atas sebab yang sangat-sangat mustahak. Tetapi masalahnya, diorang yang panggil benda kena-kena penting datang ke lantan, tengah, tengah semua, tengok tengah tengok diorang yang tak ada. Memang sangat-sangat mengecewakan. Bahkan ketika sesi penggolongan pula tuan-tuan dan puan, -puan sultan, hanya seorang saja menteri iaitu Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Tengku Zafrul menggulung sedangkan pelbagai isu dan persoalan yang dibangkitkan oleh ahli-ahli parlimen ketika perbahasan tidak jawab sama sekali sebab apa tak jawab? sebab menteri-menteri yang patut jawab, tak ada macam contohnya kan, menteri ekonomi duduk bercuti merajuk sebagainya tapi yang paling best, mana bagi menteri kewangan? mana bagi menteri luar? mereka patut jawab tetapi sama kesudah, mereka tak ada untuk menjawab soalan-soalan itu sekarang ini, dunia tengah berhadapan dengan perang perdagangan yang memang sangat-sangat sengit. Dan macam saya terangkan semalam, Malaysia ini berada dekat tengah-tengah tau. Kita confirm akan kena impact. Jadi, apa persediaan negara kita untuk berhadapan dengan impact yang besar tersebut? Cuma ya tuan-tuan dan sekalian, walaupun bagai pihak berpandangan Perikatan Nasional menjadi pembangkang yang lemah dan kurang efektif, tetapi kalau anda perhatilah kan, ketika sesi perbahasan sidang khas malam, selamai 8 orang ahli parlimen Perikatan Nasional yang turun berbahas termasuklah Ketua Pembangkang sendiri iaitu Datuk Seri Hamzah Zainuddin. Dan perlu juga saya jelaskan kat sini, Perikatan Nasional nampaknya kali ini, dia tak tunjuk yang dia hanya pandai bangkang itu, bangkang ini sebagainya dan tak ada sibuk pasal cerita, pasal Melayu lah, pasal Islam lah, pasal tiga ada sebagainya. Even kalau ikut anak apa-apa, duk sembang pasal babi semata-mata. Sebab kalau kita lihatkan perbahasan-perbahasan yang berlangsung semalam, antara lain, YB Hamzah telah menggesa kerajaan mengkaji semula dasar fiskal negara yang akan memberikan tekanan tentang kenaikan kos dan juga melemahkan sentimen perniagaan sekaligus akan membebankan rakyat. So, Perikatan Nasional telah mencadangkan agar kerajaan tolong tangguhkan dahulu perlaksanaan rasionalisasi subsidi petrol RON95, kenaikan tarif elektrik, peluasan skop cukai SST serta pembelian 30 buah pesawat Boeing dan YB Bacok iaitu Saudara Syahid Sulaiman pula menggesa agar kerajaan melaksanakan pendekatan keseluruhan negara ataupun whole of nation approach dalam aspek persediaan, pelarasan dan juga penyelarasan iaitu 3P Dengan melibatkan pemain industri, dewan perniagaan, kalangan teknokrat dan ahli-ahli akademik termasuklah para pemegang taruh terpenting iaitu kerajaan-kerajaan negeri bagi berhadapan dengan perang perdagangan yang saya cakap terus memang sangat-sangat dahsyat pada ketika ini. Dan YB Putrajaya iaitu Dr. Rodiji ni pula membangkitkan berkenaan dengan isu ketidaktentuan dasar kerajaan berkenaan subsidi bersasar. Sampai sekarang tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan-puan kita semua tertanya-tanya tahu siapa T15 yang dikatakan oleh kerajaan akan terkesan daripada dasar tersebut. Macam mana mereka nak letakkan t 15 itu? Siapa sebenarnya? Sampai sekarang kita tak tahu even padu. Ha, saya pernah sebut benda ni. Padu yang rakyat perlu isi pada awal tahun 2004 sampai kena ugut dan sebagainya pun, sampai sekarang kita tak tahu apa status dia. Berguna ke, tak berguna ke dan bagaimana. Di mana persoalan-persoalan ini pun tak dapat dijawab sebenarnya. Sebab apa? Sebab Menteri Ekonomi tengah bercuti merajuk tuan-tuan dan perempuan sekalian. Itulah dia. Punya cantiklah timing dia cuti kan? Sebab masa tengah penting, dia pula tak ada. Ustaz Fali juga membangkitkan tentang hal keseriusan kerajaan dalam berhadapan dengan perang ekonomi ini. Kenapa tidak dihantar Menteri Kewangan ataupun Menteri Ekonomi yang lebih senior secara asas dari segi pangkatnya mengetuai rundingan negara kita dengan pihak mereka syarikat? Kenapa just hantar timbalan ketua situasi yang basically bukan orang kata apa decision maker sebagainya? Menunjukkan betapa kita tak serius tau. Memang sangat-sangat luar biasa tuan-tuan dan puan-puan. Apabila kita berhadapan dengan situasi ekonomi yang sebelum mencabar seperti ini tetapi seperti yang disebutkan oleh Ustaz Fali tadi menteri ekonomi pula boleh dibenarkan cuti sebulan cuti sebab merajuk pula tu kan eh luar biasa betul tuan-tuan dan dalam sense juga kita nak gesa agar kerajaan terus mempertahankan prinsip neutral dan tidak berpihak pada mana-mana blok sama ada US ataupun China agar basicallynya kita tidak menjadi mangsa peperangan di antara kedua-dua pihak ini baik peperangan betul ke peperangan dagangan apa-apa ke kita tak nak terlibat dan kita tidak mahu dilibatkan tetapi macam mana yang telah saya sebutkan dalam video saya semalam tuan-tuan dan puan-puan benda itu is easier said than done lebih mudah untuk kita bercakap berbanding dengan melaksanakannya sebab of course sampai satu tahap mereka iaitu Amerika Syarikat dengan China ini pastinya akan minta kita untuk take sides dan masa itu memang kita kena betul-betul bijak nak navigate semua ini tetapi itulah berbalik pada isu kita yang utamanya tuan-tuan dan puan-puan Nampak gayanya kerajaan kita ni macam sangat tak serius untuk membincangkan ataupun sekurang-kurangnya untuk tackle masalah yang sebenarnya bukan kecil anak ini. Sebab, yelah, macam disebutkan oleh Ustaz Fali tadi kan, sidang ini mereka yang panggil, bukannya kita yang minta. Dan mereka kata benda ini memang sangat mustahak. Dan semua ahli parlimen ini turun berbundung-bundung, terutama dari Kelantan, dari Tengganu, daripada Kedah dan sebagainya, mereka semua turun untuk membincangkan tentang hal yang sepatutnya merentasi sempadan politik tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi bila kita lihatkan tentang respon menteri-menteri itu sendiri, bahkan kita dapat lihat sesetengah menteri lagi suka menghadiri mesyuarat parti berbanding dengan menghadiri mesyuarat yang penting untuk masa depan negara. Jadi satu soalan yang bolehlah saya tanyakan sebenarnya. Sejauh mana mereka ini layak untuk menjadi kerajaan? Sebab anda kata kalau macam inilah perangai mereka. Mereka tak layak langsung untuk menjadi kerajaan mereka tak layak langsung untuk menjadi menteri dan mereka tak layak langsung untuk meletakkan diri mereka sebagai decision maker ataupun law maker tuan-tuan dan puan-puan sekalian dan saya rasa kalau mereka ini betul-betul tak serius untuk menjadi kerajaan dan mereka memilih untuk lebih mengutamakan kepentingan parti dan sebagainya maka saya sarankan agar mereka ini meletakkan jawatan ramai-ramai belah saja daripada jawatan anda sebab anda memang nampak gayanya memang tak serius langsung menjalankan tugas anda sebagai menteri terutamanya menteri kewangan dan juga Menteri Ekonomi yang kuat merajuk itu serta Menteri Luar tiga kementerian utama ini. Tiga-tiga langsung tak nampak batang hidung. Tuan-tuan dan pembahas sekalian. Tetapi sekadar untuk jawapan awal kepada Ustaz Fadli, kita kena ingat satu perkara sajalah. Iaitu kerajaan ini kan kerajaan mereka. Mereka boleh lakukan apa sahaja mereka nak tuan-tuan dan puan-puan termasuklah untuk mereka sendiri tak hadir dalam satu persidangan yang mereka sendiri panggil. Bukan apa, anda kata kalau yang datang parlimen pun dia punya kualiti macam Sani Hamzan yang datang dewan pun hanya nak sebut tentang peraturan dewan, peraturan dewan, peraturan dewan, dok kacau orang bercakap. Baik, tak payah. Betul tak? Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Paling kurang aku ada formula. Ni kau ada menteri berlambak-lambak ni satu formula pun tak ada. Otak letak dekat mana? Saya ulang. Sampai Abang Jamil mampus.